yang sesuai, Ustaz. Saya bimbang takut wakaf saya ni tadi, wakaf haram, tempat nak wakaf tu, tempat nak berhenti tu. Saya bimbang tu, Ustaz. Okey, baik, terima kasih. Baik, terima kasih. Dia sebenarnya begini ya. Kalau kita baca Quran, bila kita sebut soal tajwid, Sayyidina Ali kata, "Faman lam yujawwid bil Quran fahuwa asimun." Barang siapa tak membaca Quran dengan tajwid, dia berdosa. Apa dia tajwid ini? Tajwid ialah i'ta'il huruf haqquhu wa mastahiquhu wa ma'rifatul wuquf. Dia ada dua. Tajwid ini ialah memberikan setiap huruf itu haknya. Yang panjangnya, yang pendeknya, yang dengungnya, yang tak kira itu haknya. Dan yang kedua, dengan mengetahui tempat-tempat wakaf. Itu soalan tadi. Oleh kerana kita kebanyakan orang Melayu di Malaysia khususnya yang tidak memahami maksudnya, kita boleh cari Quran yang ada tercatat tulisan kecil pada setiap wakaf itu. Kadang-kadang ada perkataan ditulis itu lam alif. Ada kecil itu lam alif. Lam alif makna dia la, jangan berhenti. Jangan berhenti, maknanya sambung. Ada tempat yang ditulis sad lam ya. Ada kecil tulis sepatu sad lam ya. Itu makna dia wasal, sambung. Ada tempat yang ditulis kaf. Huruf kaf kecil, makna dia kaf yang sempurna, boleh wakaf. Maka kalau sekiranya puan yang bertanya tadi ada memiliki mushaf Quran yang ada tanda-tanda ini, bolehlah kita wakaf berdasarkan tanda-tanda ini. Bagi contoh, kalau ditulis kaf, dia kecil huruf kaf, itu makna dia kafin. Kafin maknanya sempurna, boleh wakaf. Kalau kita jumpa huruf ta kecil aja, maka itu maknanya tam. Tam itu makna dia sempurna, boleh wakaf. Kecuali pada perkataan sa lam ya, itu sambung. Atau boleh tulis lam alif, tak boleh berhenti. Dan begitu seterusnya, insya-Allah dengan hanya berpandukan tanda-tanda wakaf ini, insya-Allah sempurna bacaan kita. Lebih-lebih lagi kita lihat surah-surah mushaf, di belakang itu ada. Di belakang itu dia ada tanda-tanda ataupun alamat-alamat yang terdapat dalam Quran khusus segi wakaf. Dia ada huruf kaf, ada huruf ta, makna dia. Tolonglah semak di belakang Quran yang anda miliki. InsyaAllah, mudah-mudahan bacaan itu sempurna. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kita sebenarnya banyak menerima soalan-soalan melalui email. Datang bertahun-tahun melalui email ini. Saya nak bawa satu soalan. Satu kata dia, "Salam Ustaz, saya ada kemuskilan sikit." Sikit yang itu dia. Yang pertama, seseorang makmum masuk solat berjamaah pada rakaat kedua, tak sempat rukuk bersama imam, tapi sempat habis membaca Fatihah sebelum imam turun sujud. Imam turun sujud, maknanya sebelum sujud dia habis baca Fatihah. Maknanya begini, bila kita salat makmum masbuk, makmum ni ada dua ya, makmum ni ada dua. Kita nak perhatian ya, makmum ada dua jenis. Yang pertama, makmum muwafiq. Siapa makmum muwafiq? Makmum muwafiq ialah makmum yang sempat menghabiskan bacaan Fatihahnya sebelum imamnya rukuk. Saya ulang sekali. Makmum muwafiq, makmum yang muwafiq ialah makmum yang sempat menghabiskan bacaan Fatihahnya waladdallin amin, imamnya pun rukuk. Itu maknanya makmum yang muwafiq. Yang kedua, makmum masbuk. Makmum masbuk ini ialah makmum yang tidak sempat menghabiskan Fatihahnya, tiba-tiba imamnya rukuk. Maka mengikut apa ulama kata, dia kena ikut imam dia. Contohnya, saya katalah saya sayang yang zuhur atau bayang isyak. Saya masuk masjid, saya pun Allahu Akbar. Saya baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Tiba-tiba imam saya rukuk. Maka saya kena rukuk. Saya kena rukuk sebab Fatihah saya ditanggung oleh imam saya. Tetapi soalan saudara ini lain sikit. Dia kata imam dah sujud. Maka pada ketika itu berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebut, lepas kita takbiratul ihram, kita Allahu Akbar, kita tengok apa imam kita buat. Kalau imam tengah sujud, kita kena sujud, jangan baca Fatihah. Kita takbir Allahu Akbar, imam buat apa? Imam tengah duduk antara dua sujud, kita kena duduk antara dua sujud. Kalau kita Allahu Akbar, imam tengah sujud, kita sujud. Cuma kalau terus sujud, maka tak dapatlah rakaat. Sebab Nabi kata sebuah hadis, qala Rasul, man adrakar ruku' faqad adraka rakaatan.
Yang penting, barang siapa sempat rokok bersama imamnya, maka dia kira sempatlah 1 rakaat. Kalau tak sempat rokok, dia hanya sempat sujud, sempat duduk antara 2 sujud, maka itu tak dikira sebagai 1 rakaat. Jadi kita ikut imam kita sampai habis. Imam berkata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengok, kita punya korang berapa rakaat lagi? Kalau korang 1, bangun sambung lagi 1. Kalau korang 2, bangun sambung lagi. Dan begitu seterusnya. Wallahu alam. Baik, saya ulang balik kepada yang email tadi ya. Yang ada soalan email tadi, soalan kedua. Tadi yang pertama. Soalan yang keduanya kata dia, adakah makmum itu dikira mendapat rakaat yang kedua itu? Kalau tak dapat, kena tambah 1 rakaat selepas imam bagi salat salam. Ayalah betul lah. Sebab saya kata, jangan kita pentingkan Fatihah kita. Kita Allahu Akbar, imam tengah sujud. Kita kena sujud, jangan kita rokok. Jangan kita rokok. Kalau rokok, batas mayang kita. Sebab imam sujud, kita rokok. Maka sebab itu, kita kena ikut imam kita. Oleh kerana tak sempat rokok, maka kita tak dikira 1 rakaat. Jadi kemudian tambahlah 1 rakaat lagi. Dan soalan yang kedua, kata dia, untuk rakaat yang seterusnya, iaitu ketiga dan 4, bagi seorang yang mabuk, seorang yang masbuk, dari jenis yang lambat baca Fatihah, sama ada perlu menghabis bacaan Fatihah atau perlu mendapat rokok bersama imam. Mana lebih utama? Ini lain sikit. Baik. Kalau makmum bacaannya lambat, memang dia tahu bacaan dia lambat, memang lambat, maka setengah ulama berpendapat mengatakan, bagi makmum yang merasakan memang dia lambat, memang dia kata dia memang orang kata buat segan lah, ya, masuk dia pun susah, dia baca lambat, maka dia boleh membaca Fatihahnya sebab imam sedang membaca Fatihah. Sebagai contoh, kalau saya kata saya memang saya baca lambat lah, lambat betul saya ni, lidah saya entah macam mana, wallahu alam, maka boleh saya pun takbir Allahu Akbar. Bila imam baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, boleh saya yang lambat ini baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab dia lambat. Sampai imam kata waladdallin, kita pun amin. Sunat kita kata amin. Lepas amin, sambunglah bacaan kita. Siratal ladzina InsyaAllah tak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya dia dah habis juga Fatihah dia, imam dah rokok, imam dah sujud, batas mayangnya. Maka sebab itulah kalau dia tak buat secara awal itu, maka dia terpaksa kena mufaraqah. Memang dia baca dia lambat. Mana imam dah rokok, dia baru ihdinas siratal mustaqim. Imam dah rokok dah. Kalau buat dek juga, imam sami Allahu liman hamidah, dia pun siratal ladzina an'amta alaihim. Imam dah sujud, dia pun waladdallin, batas mayang. Maka sebab itulah dalam suasana ini dia boleh buat dua. Sama ada dia dahulukan bacaan Fatihahnya ataupun dia niat mufaraqah jika sekiranya dia tertinggal daripada imamnya. Muslimin yang ada masalah, hubungi kami. Sama ada melalui email di alamat tanyalah ustaz@tv9.com.my atau hubungi kami melalui telefon 03 77 26 8114. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila mana kita bercakap soal salat, sebenarnya ulama-ulama berpandukan ayat Quran, berpandukan hadis-hadis Rasul mengatakan bahawa orang-orang yang bersalat, orang-orang yang mengerjakan sembahyang, itulah sebenarnya orang-orang yang ingat Tuhannya. Berpandukan firman Allah, di antaranya Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa aqimis salata li dzikri. Pendek ayatnya. Wa aqimis salata li dzikri. Kerjakanlah salat sebagai bukti, sebagai tanda yang kamu tu ingat kepada aku, kata Allah. Artinya orang yang tidak bersalat, itulah orang-orang yang lupa Allah. Orang tak ingat Allah. Satu. Yang kedua, ada ulama-ulama mengatakan bahawa salat juga merupakan sebagai tanda kesyukuran. Tanda terima kasih hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila dia mengerjakan salat. Maknanya orang yang mengerjakan salat itu ialah orang-orang yang berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu Allah sebut dengan firman-Nya, la in syakartum la azidannakum. Jika sekiranya kamu berterima kasih kepada aku, insya-Allah aku akan tambah lagi nikmat aku kepada kamu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu ingkar kufur,
azab aku maha seksa dan maha sangat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kita katakan hari ini, ada orang yang tak semayang, tak pernah semayang, tak pernah kena semayang, tak pernah kena sejadah. Tapi dia hidup dalam mewah juga, nikmat senang juga. Baik. Kesenangan, kemewahan bagi orang yang tak menjaga salat itu, dia ada dua sebab. Yang pertama, boleh jadi sengaja Allah beri dia nikmat, sengaja Allah tambah dia nikmat, dengan harapan mungkin besok, mungkin lusa, dia mensyukuri nikmat Allah, dia kembali ingat Allah, dia mengerjakan salat. Kalau ini pun tak berlaku, lagi mewah, lagi senang dia, lagi tak ingat Tuhan, lagi tak semayang, maka Allah akan tambah lagi nikmatnya dengan harapan supaya semasa dia hidup di dunia ini, Allah beri dia merasai sehabis-habis nikmat. Sebab bila dia kembali menghadap Allah nanti, masuk dalam kubur nanti, untuk dia nikmat sudah tidak ada lagi. Di alam akhirat untuk dia nikmat sudah tidak ada lagi. Maka sebab itulah muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita mesti ingat bahawa kita ni hamba Allah. Kita di wujud dunia ini ada tujuan. Bukan untuk hidup sia-sia saja. Allah sebut dengan firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Satu persoalan Allah ajukan kepada kita. Satu pertanyaan Allah tanya kita, Allah sindir kita, iaitu apa hasibtum? Apakah kamu sangka, kamu fikir yang kamu ni dihidupkan sia-sia saja, tak ada tujuan? Ada tujuan kamu dihidupkan. Apakah kamu tak fikir satu hari kamu akan kembali kepada kami? Kita akan mati. Kita balik menghadap Allah. Ingat tuan-tuan, ingat, kita akan mati. Kita akan balik menghadap Allah. Maka sebab itulah kita kena mengerjakan salat. Kalau Allah cipta kita ada tujuan-tujuannya, Allah sebut dengan firman-Nya, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Sadaqallahul azim. Tidak aku ciptakan jin, tidak aku ciptakan manusia, melainkan untuk beribadat menyembah aku, untuk sembahyang, untuk beribadat. Tapi kalau sampai umur 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, masih belum nak sembahyang, belum nak sembah Allah, astagfirullahalazim. Bayangkanlah tuan-tuan, kalau kita manusia, kalau kita ni, kalau kita buat sesuatu ada tujuan. Misal, ringkas cerita begini sajalah. Kalau tuan-tuan tanam pokok rambutan, ringkas cerita. Cuba tanya diri kita, kalau kita tanam pokok rambutan, untuk apa tanam pokok rambutan tu? Tujuannya nak makan buah dia. Mestilah. Kita jaga dia, kita siram dia, kita baja dia, kita buat. Mana pokok pun subuh. Subuh sampai 5 tahun, 6 tahun, 10 tahun. Jangankan berbuah, berbunga pun tidak. Rupanya kena rambutan pondan. Agak-agak apa tak nak buat pokok dia, agak-agak lah. Agak-agak lah kita buat apa. Kita tebang. Sebab tak capai tujuan kita. Maka begitu ya Allah SWT. Bila jadi kita hidup kita untuk nak beribadat, tiba-tiba tak beribadat. Tapi Allah tak tebang macam mana kita. Kalau Allah tebanglah habis cerah dunia. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita ada terima panggilan ya. Silakan, ada dalam talian ni. Silakan. Ya, silakan. Siapa di talian? Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, silakan. Teruskan. Siapa di talian? Perkenalkan diri Anda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Teruskan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Teruskan. Saya Yusuf bin Ahmad. Ya. Daripada Dungun. Ya. Nak tanya bukan yang ada setengah tu iman tu. Ya. Tak apa dengar tu? Dengar, ya. Saya dengar. Yang tu iman tu yang... Ya, teruskan. Ya semayang tu. Ya. Ya, teruskan. Saya dengar. Tu iman yang ada dia semayang. Berkeraannya dia baca Rabiul Firli tu. Dia duduk ada 2 sujud. Ya. Yang dia baca Rabiul Firli wa ahdi wajibuni wa rafa'ni wa razaqni wa hdini wa afini wa fa'ani wa mi Allahu akbar. Dia kata. Ya, habis. Macam mana hukumnya? Apa masalahnya apa dia? Masalahnya apa dia? Macam mana sah tak kita jadi makmum?
Oh, imam baca tak betul. Saya nak tanya macam tu ya. Ya, baik, terima kasih. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Sebenarnya kita kena faham gini. Bila mana kita mengerjakan solat, dalam solat itu ada perkara rukun, ada perkara sunat. Kita kena tahu bezakan yang mana rukun, yang mana sunat. Adapun bacaan di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajbud fa'ni itu adalah sunat. Maknanya kalau dia tak baca pun tak apa, baca tak betul pun tak apa, kerana dia hanya sunat sahaja. Kalau imam tak baca pun, kalau dia baca tak betul pun, kita bagi makmum masih sah sembahyang kita. Sebab itu adalah sunat. Tetapi kalau yang tak betul itu rukun, baca Fatihahnya tak betul, baca Fatihahnya salah, itu lain, sebab itu rukun. Maka sebab itulah kita kena tahu bezakan mana yang rukun, mana yang sunat. Kalau yang salah tak betul itu hanya sunat saja, itu benda biasa saja, tak masalah. Cuma bila sunat tak betul, yang sunat dia tak buat, maka dia tak diberi pahala, itu dia saja. Tapi sembahyang kita masih sah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Saya balik kepada apa yang sebut tadi ya. Apa yang paling mengherankan kita, ada manusia-manusia Islam, manusia Muslim, dia mengaku dia Islam, dia mengaku dia umat Muhammad, badan sihat, umur masih muda, tapi masih tak ingat nak menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatlah tuan-tuan, kita hamba Allah, besok akan balik menghadap Allah. Yang pertama akan dipersoalkan ialah ibadat solat kita. Maka sebab itu semasa badan kita sihat, masa kita muda, tolonglah bersalatlah, kerjakanlah salat, mudah-mudahan harapan di dunia kita mendapat kebahagiaan, di akhirat kita mendapat kebahagiaan insya-Allah. Kita oleh kerana ada talian, ada panggilan masuk. Okey, kita terima panggilan. Siapa di talian? Siapa di talian? Saya Khairul Bihamad. Ya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Begini soalan saya. Ini yang solat yang orang panggil keturunan ni, maknanya bila dilahirkan mak dia Islam, bapak dia Islam. Jadi macam mak bapak dia pun sembahyang, jadi dia hanya ikut sembahyang je. Yeah. Jadi tanpa ada ilmu, tanpa dia belajar selok-belok. Maknanya kalau kata dia orang apa masuk universiti ke apa, maknanya ilmu dia sampai ke peringkat tu, tapi dalam ilmu agama ni dia tak tahu apa-apa. Hanya orang kata panggil keturunan aja. Jadi adakah solat dia tu diterima atau macam mana? Dia sebenarnya dalam hukum, kalau cakap tentang solat, yang pertamanya ada menceritakan tentang syarat-syarat sah salat. Syarat-syarat sah salat. Disebutlah syarat sah seperti kita menutup aurat, seperti menghadap kiblat, seperti Islam, seperti balik. Ini syarat-syarat sah salat. Jadi kalau kita suci pada hadas, suci pada najis, semuanya, maka salat kita sah. Boleh kita baca dalam kitab fiqh contohnya. Ada syarat-syarat sah salat. Berarti bila kita cukup syarat ini, maka salat kita sah. Satu. Yang kedua, walaupun salat kita sah, sama ada Allah terima atau tidak, itu belum tahu lagi. Sah memang sah. Ada salat yang sah, tapi Allah tak terima. Tapi kalau tak sah, langsung Allah tak terima. Maka sebab itulah, orang yang nak bersalat, yang pertama sekali disebut, di antara syarat-syarat sah salat, nak menjadi salat kita sah, mesti tahu membezakan mana yang rukun, mana yang sunat. Satu. Dan yang kedua, paling-paling tidak, bila mana kita nak bersolat, kita kena belajar. Kita kena belajar. Sebab kenapa kita rokok, kenapa kita sujud, kenapa kita angkat tangan. Ini semua ada maknanya. Tapi dia kena tak nak belajar, maka jadilah hari ini. Contohnya, saya tahu beginilah. Kita katalah kita semayang. Kita angkat tangan. Allahu Akbar. Ini cara Nabi buat. Rafa'a yadaihi khazwa mankibai. Dia angkat tangan dengan telinga, tapak tangan menghadap kiblat. Itu Nabi ajar kita. Sebenarnya itu tanda surrender, tanda surrender. Tapi dia kena tak belajar, dia kena tak tahu bila sembahyang Allahu Akbar. Nak rokok pun Allahu Akbar. Itu mana tak kena. Oleh kerana ini menurut sunat, maka sembahyang masih sah. Maka sebab itu kita kata seelok-eloknya kita kena belajar. Kenapa kita angkat tangan, kenapa kita qiyam, kenapa kita rokok, kenapa kita sujud, kenapa kita baca tahiyat, gerak. Ini semua ada makna. Maka sebab itulah kita kena halusi, kita kena dalami, kita kena belajar supaya bila kita faham segala-galanya, itu di antara tata cara, di antara syarat-syarat, sembahyang kita akan jadi khusyuk. Tapi kalau sembahyang apa tak tahu, kita rokok, kenapa rokok? Orang angkat tangan apa? Orang angkat tangan berdengar, kita angkat tangan sampai ke belakang.
maka seolah-olah sembahyang kita tak ada apa-apa, tak bermakna apa-apa. InsyaAllah kita berhenti sementara dan jangan ke mana-mana. Kita bertemu lagi selepas ini insyaAllah. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah kita bertemu lagi, kita sambung sikit lagi membicarakan mengenai salat. Dengan harapan supaya kita dapat memahami apa itu salat, apa kelebihan salat, apa sebab dia katakan salat. Mudah-mudahan bagi orang-orang yang mengerjakan salat akan termasuk dalam dua golongan yang sebutkan tadi. Ingat, pertama sekali orang yang bersalat, orang yang mengerjakan sembahyang, ia merupakan orang-orang yang ingat Tuhannya, orang-orang yang ingin mendampingi Tuhannya, orang yang ingin selalu bersama Tuhannya. Satu. Dan yang kedua, orang-orang yang mengerjakan salat dianggap orang-orang yang berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang dikurniakan kepadanya, nikmat kemewahan, kesenangan, kesihatan. Masya Allah, barakallah. Di dunia hari ini, kalau satu manusia berbakti kepada kita satu kali, kalau ada orang pernah berbakti kepada kita, berjasa kepada kita satu kali saja, kita kenang jasa dia seumur hidup, kita terima kasih kepada dia, kita hargai jasa dia. Tetapi kenapa bila Allah kurnia kita nikmat, Allah tolong kita, Allah bantu kita, Allah kurnia kita kelebihan, Allah kurnia kita kebaikan, kenapa tak nak berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Maka sebab itulah ulama-ulama mengatakan bahawa orang sembahyang itu orang berterima kasih. InsyaAllah. Oleh kerana ada panggilan, kita terima panggilan dulu. Ya, sila siapa dalam talian? Silakan. Siapa di talian? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz, saya tadi tak berapa jelas dengan penjelasan Ustaz tentang makmum yang lambat baca Fatihah. Dia boleh baca Fatihah ketika imam baca Fatihah. Kalau makmum tu lambat baca Fatihah, dia terus rukuk ikut imam, adakah sah solatnya Ustaz? Ya, baik. Baik, terima kasih. Saya faham soalan ni. Dia begini. Saya sebut tadi makmum ni ada dua. Makmum muwafiq, makmum masbuk. Makmum masbuk itu ialah makmum yang datang kemudian dan dia tak sempat nak menghabiskan bacaan Fatihahnya. Maka dia bolehlah rokok bersama imamnya. Tetapi kalau dia makmum muwafiq, dia sama-sama dengan imam masa berdiri takbiratul ihram, iaitu imam muwafiq adalah makmum masa imam kata Allahu Akbar, dia sudah berada dalam sah sembahyang. Itu namanya makmum muwafiq. Makmum muwafiq ini dia mesti kena baca Fatihah. Makmum yang muwafiq dia mesti kena habiskan Fatihahnya. Tapi kalau dia lambat baca Fatihah sampai ihdinas siratal mustaqim, imam dia rokok, dia perokok, tak sah sembahyang dia. Sebab dia makmum muwafiq. Maka sebab itu saya kata, makmum yang muwafiq tadi, kalau dia rasa dia lambat baca Fatihah, ataupun imam dia suka baca ayat pendek-pendek, maka dia boleh baca Fatihah semasa imam sedang baca Fatihah. Dia baca sampai kita katalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam dia pun waladdallin, amin. Maka sambunglah Fatihahnya. InsyaAllah sempat, itu maksud saya. Ya, oleh kerana kita masa tak mengizinkan sebenarnya. Jadi kesimpulannya saya kata bahawa bila mana bicara soal solat, memang saya pasti banyak orang akan bertanya, banyak masalah, banyak persoalan. Dan insyaAllah bagaimanapun tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, insyaAllah besok di waktu yang sama kita bertemu lagi, kita ke udara lagi dalam rancangan Tanyalah Ustaz dengan tajuk yang sama, iaitu mengenai salat. Bagi tuan-tuan puan-puan yang masih ada soalan, insyaAllah ketemu lagi besok, kita bincangkan soalan yang sama. Jadi untuk mengakhiri rancangan hari ini, bersama-sama kita berdatangan memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qulubina wa yaqinan sadiqan hatta na'lamu annahu la yusibana illa ma katabta lana wa narda bima qasamta lana ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau suluhkanlah hati-hati kami dengan cahaya iman dan ketakwaan untuk ibadat menjabamu ya Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau pimpinlah kami ke jalan yang benar. Kau pandulah kami ke jalan yang selamat, jalan yang telah Kau redai dunia dan akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Jika sekiranya telah Engkau takdirkan sepanjang tahun mendatang ini penuh dengan kebaikan, kurniakanlah kepada kami segala kebaikan itu. Dan jika sekiranya sepanjang tahun mendatang ini telah Kau qadakkan penuh dengan keburukan, Kau selamatkanlah kami, Kau edarkanlah kami daripada segala keburukan itu. Ya Allah, ya Tuhan kami, menjadi dari sejak akhir-akhir ini berbagai-bagai bala, wabak dan musibat silih berganti menimpa kami, mungkin berpunca pada kesalahan sebahagian kami. Maka janganlah hendaknya kesalahan mereka itu dipertanggungjawabkan kepada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepadamu jualah ya Allah kami mohon segala bantuan dan pertolongan, dan kepadamu lah ya Allah kami menyerahkan segala urusan. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir, ni'mal maula wa ni'man nasir, nasrun minallahi wa fathul qarib wa basyiril mu'minin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Sekian muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah bagi menyambung perbincangan mengenai salat, insya-Allah kita sambung besok jam yang sama, waktu yang sama. Insya-Allah hari bertemu besok. Seakhir ucapan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.